Tuhan jagakan dia, dia kekasihku, kan tetapi aku sungguh mencintai, sungguh menyayangi. Oh, ya, dia oke, dia oke. Rem. Oke, meneliti daya komando tiram nanti berdua. Be okay. It's giddy. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Pretty sure. Oh, gun course. Fire in the hole. Ooh, fire in the hole. Tuhan jagakan dia, dia kekasihku, kan tetap milikmu. Easy. Oh shit, that was it. Yo. Oh, that was it. Easy stuff. Ooh, what? What? Spend it. Gila. Woi, masuk ah. Sisi. Okay, tu baik ni lah. Boom. Nice. Yeah. Nice. We need yeah. Straight boom. Boom, masuk lagi. Nice. Boom, masuk. What? Masuk. Kalau dan di gue. Oh. Nah, boleh. Pergi ada. Ini zero, eh.
Yeah, remember it's when right, yeah. Yeah, it's 50, right? Let's go. Oh, they went to Games of Summer. Nice. Oh my god, boleh dapat collect. Oh. Ah. Ah. Yalah, tahu tahu tahu. Dodgy. We did well for you. The challenge will be set. You can do better. Let's go, let's go. Let's go. Ah, patut ambil itu dulu. Ini boleh dapatkan. Ya Robi. Ya Robi. What? Ya. Come on, line up. Oh. When? Ah, that's cool. Yeah. Two star. Ini lagi sikit. Okay, kita ambil kiri kanan dia. So dia dapat belum. Nice. Dia ni, dia ni ambil kanan. Ah, betul lah. Nice. Macam mana dia kena satu, macam mana. How? Ah, 30. Aduh. Apa dia ada quad rate di season 0? Gun course.
Aduh, udah beli. Oh, okey. Tak ada bullet drop off ke? Laju dulu. Lagi sekejap.
Oh my god. Colette. Oh my god. Woo! There can be no doubt. You, soldier, are a sharpshooter. Yes, sir. Yes, sir. Woohoo! Three star, what can I do better? Ah, easy. Dah on ke belum? Aduh, dah on lagi. Materi sulus. Alah, 88 ping dia tak best. Win maksudnya 9 tak dikira. Aduh. Get 200.
Panah kau. Oh. Oh, ping. Apakah ini ya? Tak jumpa pun. Oh ni skin tu kawaii. Kawaii desu. Ih, comelnya. Comelnya. Kawaii copter. Mi amor. Wow. Oh, the mesh getting.
Sergeant Pogba has the ball. He will have the vision. He will have the quality of pass. So I can imagine Pogba from the position I have. Get the ball and create a beautiful pass here for Rashford to go. Report. Wait, let me that do. Hello? Hello. Okey tak mic aku? Okey. Okay. Baru lah. Tadi lah? Lama dah. Pernai tato. Tak dengar mah? Kau off mic aku. Ma, shout out lah Ma. IG kau apa? Wesh. This is your show, man. Your show. Apa lah? My stream, your stream also, man. Wesh. Sorry lah, Ma. Sorry for the viewers lah. Sorry guys. Guys, kata. Tak ada plural, singular je. Sorang je ni. Kau dia manage me. Aku tahu kau tengah view juga. Sana, jump scare banyak. Tak best. Kau dah cakap lah. Ma, asal muka karakter. Asal muka karakter kau pucat sangat ma. Ke Bapak. Tak. Serius. Pek, kau punya hitam sangat, Pek. Oh, itu BLM, bro. Itu BLM. Betul, kan? Itu BLM, bro. Aku tak cakap sebab skin kali. Aku cakap pucat. Aku tak cakap pun mata sepik ke. Tapi ya, sampai. Kau cakap. Yelah, aku tak cakap pun. Aku cakap kenapa muka pucat. Kau tengok bibir dia putih semacam kot. Macam pucat. Pucat. Serius lah. Kau nak aku ambil gambar. Sabar sekejap. Ya. Bedek asal hidang karakter. Asal tak nak masuk-masuk lah. I'm racist tu. Mana ada? Yo, please ban. Yeah. Please ban. My G is racist. Jadi aku main, banyak kena penuh kan. Tahu? Ya. Origin. Ah. OP bang. Mati. Unfair. Let's see. Tahu video. Siapa host jadi leader? Siapa host? Kau. Kau leader mark. Buat apa? Mana? Bawah. Baby, kau sihat. Aku tengok phone. Ya Allah, sebaik. Wah, apa suara kau kat sini?
Nek lah, aku seberang je. Takpe, kau dah payah payah training je dia. Saya aku pergi korang sana. Iya, saya ada dua orang je. Ada dua orang. Boom! Kau lulus ni? Haa. Sorry, sorry guys. Ya, dua orang dekat tu. Aku tak ada weapon ni. Jom ah, jom ah. Aku tak ada armor. Aku ada armor, aku ada armor. Belakang. Kau nak sister bat. Kau cari orang, orang. Oh, no, no, no. Atas, atas, atas. Eh, di ke bawah, pek beri kau. Ya, yeah, onde, onde. Sampai, sampai, sampai. Dah, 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 dah. Nice. Nice, boy, boy. Benar orang satu, satu orang satu. Aku punya pen. Same tu. Biar orang ni bantai. Haha. Nah, ya, aku ada 5 armor. Siapa nak? Saya. Ya. 2 untuk Nazmi. 3 tau. Baik. Aku tak ada spare armor. Pengen kau ambil lah. Kuat duit S8. Oh, ada orang mati. Ada orang mati. Ada orang mati. Aku dengar dia ambil. Mana? Ada? Macam dia mati jatuh. Kau tu. Banyak chest tu rumah aku ada tak Bil. Eh, kau tak tengok eh, bidah dari sini. Wih, mana-mana gua? Tadi kena dalam tu. Aduh. Bisa, bos. Wih, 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 wih. Nah, dia dah sampai dekat kau. Orang, orang. Bawa, dua, apa, apa. Dua orang, dua orang, dua orang. Tapi, ya, dia tiba, dia tiba, dia aku dah, aku dah down seorang. Aku dah down seorang, bah. Fall back, bah. Fall back, fall back. Okay, kau nak push. Wait, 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 shit. Oh, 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 oh. Dua aman, dua aman. Eh? Dah. Ui, aku nak mati dulu mah. Jawab, aku pakai apa sekejap. Mama, sini, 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 sini. Nah, nah, aku dah ambil satu. Pek aku. Kibar aku, pek. Oh, tu, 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 masuk, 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 masuk. Ah! Gini, gini, gini. Masuk, masuk rumah ni ke belakang. Terus masuk belakang. Ya, di masjid sini di belakang. So, bisa kata kacau mah? Ada orang beli member rumah. Wah, ada orang kat rumah tu mah. Saya nak mau keluar weh. Kacau sebelah. Bebek takut dia orang. Mak, aku kat dalam. Dia dekat dalam, dekat dalam. Atas binting, atas binting, atas binting. Masuk, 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 masuk. Dia baru land. Aku terdengar ni. Ma, kat aku. Atas, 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 atas. You take the origin now, okay? Pek, beli, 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 beli. Pen je. Ha, beli, beli, beli. Cover, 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 cover me. Aku land kat dia. Dia turun. Mana ma? Aku nak beli armor, aku nak beli armor, aku nak beli armor, aku nak beli armor, aku nak beli armor. Nah, nah, aku dah armor, aku dah armor, aku dah armor. Arif, Arif. Aku nampak CS2 terbang. Nah, nah. Amal, kau ada berapa armor? Nah, ambil satu.
lagi gitu dibeli nih. Hah? Biar apa? Beli gitu dibeli, 3000. 3000 kau boleh beli 2 set sofa armor. Kalau share duit, aku drop duit sini. Aku drop duit sini. Hai, semua drop duit. Eh, recon drone, recon drone. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Lalu belakang. Oh iya. Nani atas satu seko. Ini ni. Ada seko anak tupe. Kanan dua timi ni. Tunggu dulu, tunggu dulu. Vroom vroom vroom. Asal kau gitu. Hai cepat. Ke atas juga, ke atas. Oh. This side. No. Faham dia. Dah. Weh, belakang korang. Cuba set, defense. Mana kau? Cuba bikin grenade. Bawa. Don't worry, you'll make it. Kau ada grenade ni? Aku ada 5 armor. Lagi. Aku baru nak susu priest je. Kenapa armor? Eh, trofi. Weh. Mana yang dua ikut tadi? Eh, mak aku dah... Cross. Oh, okay. Oh. Dia seorang ni, team white terus. Benda. Oh, dia seorang team white terus. Siapa ada lagi 7,000? Weh, ada orang lah. Oh. Ada lagi. Oh. Mana ada timbat? Dia down. Baru masuk. Wei, aku dah finish eh. Aku dah pecah. Ada lagi seorang. Kalau amat. Revive, please. Nice. Timbat. Aku beli armor weh, siapa tak ada armor ni? Beli 2 set. Apa ada 3? Nah. Saya beli armor lah. Ada orang yang keep by. Lawan orang yang keep. Lodak berapa kotak lah tadi? Tak nak masak. Eh, bodoh. Cover fire. Tak boleh tu. Dia dekat tu, dekat tembok, dekat tembok rumah. Tak, aku nampak dia. Pasal tu. Ada, Ha? Dia dekat rumah, dia dekat. Dia dekat. Main origin. Dia semua tutup. Oh, shit. Masuk. Dua ringan kau nak kata. Itu tempat. Aku tak tahu dulu. Ma, aku ada seorang. Kau origin. Kiri. Bawa. Dia ada dua orang setengah revive. Seorang revive, yang tertembak bang. Oh, tak rasa. Sebab kalau kau dengar bunyi yang macam tadi tu ada setengah revive lah. Tak. Oh, dah tiga-tiga kat situ. Cara tak kena ni. Oh, bullshit. Aku ada chance. Mak, kau harapan dunia kita, Mak. Let's go. You can do this. Oh, bapak aimbot weh. Wow! Hacker report lu. Ma, buka parachute. Okay, kita. Ni. Kau ambil ni, kau duduk atas tower hijau. Mana kopi? Tu. Hijau. Ambil orin. Lepas tu kau pergi hijau. Tak perlu. Tu kat aku, tu amal je. Korea ni? Kau pergi tu atau pergi kat hijau?
Belum atas tower, dua atas sekali. Kau prone ni, jaga tangga. Ah, looted, looted. Cun, benda cun. Oh, bapak laju, bai. Oh. Eh, belah sana lah. Oh, tu baru dia. Kau kena shot kan? Kau kena building sebelah. Come on, origin. Come on, origin. Ni bukan origin tu lah. Ya, aku nak origin. Oh, eh, dah pergi. Eh, Debbie dah tahu. Hijau. Sting aku. Yahoo! Come on, Ma. You can do this, Ma. We can do this. First game kita menang, weh. Let's go. Nice, Ma. Oh, datang. Weapon sama. Come on, Ma. You can do this, Ma. Tengok rumah ada orang ke tak atas tu? Tak ada. Weh, kau memang baik lah. Kita pintu. Eh, sana jalan. Bukan sini, Ma. Bawah. Bukan. Terumbawah. Antara lubang. Masuk pintu belakang. Belakang. Masuk kiri. Belakang kau. Tunggu. Tadi kiri. Tu. Yeah, my boy. Kokem, koprun. Lepas tu kau apa? Aim with the 5 kill. Kau aim dekat ni je, aim dekat tangga je. Prun. Aim tangga. Dekat tangga yang baru naik. Kalau kau jatuh, kau mati tau. Jangan turun ke situ. Kau kena lompat terus. Jangan gerak. Dah, tunggu lah. Tapi jangan gerak. Tak gerak langsung, nanti kan kau kena kick lah. Nanti dia kick kau. Gerak-gerak sikit-sikit lah. Jangan jatuh tu. Ui. Eh, orang boleh snipe kau kalau kau prone tu. Eh, kalau kau crouch, so kau kena prone. Yeah. Tunggu lah, kalau main TikTok boleh. Pull Pogba. Okay? Pull Pogba. Asal MU tak main lah. MU kan dia habis lambat. Bagi rehat sikit. Nanti dia ada game week lah. Dia akan ketinggalan satu game week lah. Tapi dia akan main nanti mid week lah. Satu game tu. Macam hari Rabu. Tengok aku terbang-bang tau. Apa dia? Wih, ada orang. Terkejut orang. Oh, bukan seorang. Di atas satu team. Tak, tapi dia kulit ke? Mana dia member dia? Dia ada member dia. Itu member dia. Lawak. Abang tembak langit ke tu? Wih. Ada weed punya bundle tu weh. Cukup pergi ma, store. Blunt Force 2. Kat mana? Franchise? Store. Featured. Blind Force 2 light. Sebelah Mara Kawaii Cat. Siapa? Pen. Semua skin weak. Tu weak tu. High ground. Kau secap tu eh. Darkness. Mata steam eh. Agak tu. Kau secap. Cam the dank. Oh, dankness bukan darkness. Good. High ground. This. Aduh.
GM lah bay. Kau boleh tembak benda ni tau mak? Dia akan meletup. Boleh bunuh orang pakai tu. Bunuh shimbox. Atau apa box. Tapi orang yang letak tu boleh besar. Baik, let's go boys. Tadi kita dah warm up. Kau letak dia dulu, kau tembak time orang kita. Let's go. Tadi hari skill aku. Baik. Ye, doa. Kau baru main 2 hari. Patut dah menang dah. Tak je dah. Apa dia? 4 hari tetes. Kau cari pun mana? Ramai. Ramai pasti weh. Tu ada ramai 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 ramai. Patra arah. Kanan ni. Ah, tayo. Kanan. But why? Oh my god. Aku cakap tak iya. Ultimate. Sorang. Nanti dipush aku. Eh, dia orang. Balik. Alah, ada dua orang tu. Aku dah pecah pun seorang Nazmi. Apa? Tolong ah. Soal ni ada orang. Alah, asal masuk dua-dua sekali masuk dah seorang orang lah. Kena aku je nak gerak. Tak seorang. Dapat holder memang baik. Dia guna pula. Eh, aduh. I want voice. Oh, aku boleh ambil seorang. Bantuan. Aku down seorang. Boleh ambil seorang. Oh, bisa. Sound like orang. One way. One way. Aku dah fly. Ada pushy. Yeah. Oh my god, ada. Aku guna time flash gitu. Kena flash. Kau kena flash. Aku kena flash. Aku tak nampak apa. Aku dengar footstep dia bantu kau menjerit ada orang aku tembak. Ui, kau siap minimap. Dia ni ada LMG tu. Dengan dua apa tu. Origin best friend. Kau baru main pun kau dah jatuh cinta dengan Origin memang. Bodoh, tadi aku main solo saja. Ada dua kali aku Origin. Kena bodoh. Slide. Siapa ambil decoy tu? Abang. Wih, sini ramai tu. Hijau. Hijau. KTV apa? Wih, one flying. Dia kata kau tahu apa function ni? Dia kata secure on location. Ah, tak. Bila nanti kau pergi kat flag kan? Lepas tu bila kau pergi kat sana, dia akan tempat flag kat atas. Maksudnya dia boleh nampak. Tapi kau kena stay kat situ untuk berapa second, nanti dia akan beritahu nak circle. Kau akan beritahu dah, kau akan tahu awal. Yeah. Tadi om, orang terbang masuk. Tak. Wait. Tiger.
Di lain kat ni mah? Amai, amai kau yang kalau kau nak. Ada orang. Siapa dia? Aku kosong ni. Tak adalah bos kita. Weh, badan aku. Halak, halak. Weh, drone siapa tu? Amar, amar. Oh, tak boleh masuk. Situ ada orang. Nak buang, buang. Weh, weh, dia orang tu, dia orang tu. Dia orang tu, orang tu. Wow, orang ni tembak. Betul tembak. Boleh easy, boleh easy. Wei, pepe treko. Ma masuk, ma masuk, ma masuk, masuk. Tapi tu, tapi tu. Aku dah origin, aku dah origin. Boleh. Oh, boleh. Okay. Aku dah origin, boys. Sama sama. Kita semua dah origin. Aku dah rumah ni. Kita tiga sama sama. Tak, ah, sama rumah. Aku akan beat dia. Aku akan beat dia. Nanti bila kalau dia buka pintu tu, nanti dia masuk dia nampak aku naik atas. Bang, kau jangan. Kau masuk dalam bilik kau. Wei, wei, dia sampai, dia sampai, dia sampai, dia sampai. Tak, tak. Balik, balik. Dia tengah fight, dia tengah fight. Oh, dia tengah lawan-lawan. Aku tutup pintu balik. Tak ada. Ui. Ui, dia wall bang aku. Oh, ada orang dekat atas. Ada orang kat atas. Lagi seorang. Jadi lu. Lagi seorang. Last. Kan depan. Atas. Tolong. Dah apa. Ui, ada orang. Ada orang. Ada orang. Tahu. Turun. Oh, macam sedih pun ada orang ni. Aduh. Nice. Bawa je. Putih tu. Masuk gila dengan origin. Dah tahu ada origin, masuk gila bang. Apa ada smoke? Ma aku boleh revive kau, ma kau elek ma. Kau elek sekarang. Tak safe. Maksudnya tak duit main. Duit yang dia dah ada sekarang. Dia dah mati tu. Dia akan dibawa. Dia bawa nama. Oh, kau dah tak ada tambah. Eh, kau boleh tengok bawa nama kau tu. Duit bawa nama kau. Duit yang kau kan ada kalau kau hidup. Mana? Tak ada. Kosong. Ah, kosong. Tak. Dia tak tunjuk. Dia tak tunjuk. Kau dah mati. Jadi kalau mati tak tunjuk. Yang kau tengah bulat-bulat. Ada lagi bodoh, ada banyak tu kat situ. Kau pergi ambil sekarang. Rumah ni. Aduh, ada dekat 8 backpack setter kat situ. Kau pergi ambil sekarang. Dari 2 squad eh. Oh, dia ni dah ada loadout. Ya, tak tahu kat situ. Bang. Dia pakai blue one lagi. Dia pun apa asal guna scope ni. Lawa pakai ni. Dari 2 squad ya, ada spot. Ada orang masuk. Wih, ada orang. Nice me. Ada orang kat bawah. Same. Mati dah. Asal ada dua. Dah! Mana tak ada ammo. Dia masuk. Buat team white tadi?
Tiba-tiba tiba-tiba. Aku kira kau dah bunuh. Tu aku relax. Tiba-tiba dengan pintu buka. Berapa lah? 542. Nampak lah Amal, nanti ni cari laju gila kan? Apa? Amal cari, Najmi cari laju gila. Dah awal dah cari. Cari dia lari. Walau tidak ku menginginku kenangannya. Check weapons and gear. We're holding for deployment. Check weapons and gear. We're holding for deployment. Get ready, man. I'm coming in hot. Papa. Practice is over. Dah pikul dang. Kali mati. Dia dah nak start, dia tak boleh mati dah. Kenapa tak boleh buka Discord ni, weh? Ah, boleh pun. Pakai sini. Hah? Dah. Woi. Mana ada teka? Jom. Yeah. Bapak specialty aku. Weapon dah aku tak load lagi. Sama tu. Aku dah agak hari ni. Tak habis-habis ngeluar. Kenapa? Apa? Trophy system. Kau nak apa? Kenapa? Aku tak nak. Mana? Kau tahu kau ni dengan Aziz. Aku lupa trophy system. Kau nak apa? Oh! Ya. Server ni lagi je. Korang ok? Ada orang? Ada. Tak lawak dia main ke perasaan aku macam tu. Mana kau warga? Pagi lot. Tak pernah. Silence LMG. Tak nak. Siapa nak temu? Tak nak.
Wih, beli loadout ya. Tapi ada RPG dengan Tin DZ. Tin DZ mungkin. Tin DZ. Tu nama dulu. Oh. Tu nama, nama Wolverine tu. Johnny, Johnny on the boat. Pilih apa? Tak tahu. Tak tahu. Di di kan di dua. Oi. Itu itu nama bullet dia bang. Wei, beli loadout lah. Apa masalah ni? Ayolah, ayo. Tak kaya sangat. Ayo. Hacker tu. RPG dia hack duit. Apa kalau aku hack duit tu, yang tu fair sikit tu. At least macam ada ada orang pergi berjuta class strike tu. Itu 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 aku rasa dia simpan tu kan hacker tu. Dia memang ada 30,000. Mana tahu dia supply chopper. Dia kasi dia. Aku rasa beli tempat tadi dulu selamat tapi apa. I'm feeling loose. Dia. Kau balik mana? Ah, okey. Loadout drop. Wih, wih, wih. Siapa pergi tembak? Amai. Eh, finally loadout. Ni beli you up, you up, you up. You up, you up. Bawa duit. Nak masuk dua ambil tak? Ma. Give me your money. Give me your money. Tak tahu letakkan tempat, tempat tempat duduk. Ah. Bagi lari, lari, lari. Jangan drop. Mana dia drop tu? Kau panjat sebelah eh. Last dia. Lepas tu kau letak letak badan dia. Ah, panjat. Letak dalam, letak dalam. Yeah, my boy. Pop that UAV, boy. Nice. Sini, sini, sini. Belah sini, dua orang. Ramai rumah. Kau nak beli mana satu je? Ui, ramai tu. Takkanlah. Oh. Downtown lah, malah kan. Downtown lah. Ni, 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 ni. Ni, ni, ni. Kereta tu. Ni, ni, dia, dia dekat restoran. Depan, depan, depan. Dekat restoran, ada dua orang. Mai, dia. Sini, sini. Nampak, nampak, nampak. Kau pergi sini buat apa, ya Allah? Saja nak auto kill kau tu. Saja nak auto kill kau tu. Bincang. Kau nak ke tak nak? Kau tu bincang kau tu. Kau cakap, kau cakap. Nanti bincang lah, Najmi. Apa aku? Apa aku? Siapa yang berani? Najmi tu, Najmi. Kalau tak, kau dah lagi tinggal like. Wey! Azri, leluk lah bawa. Pergi, pergi, pergi biru kan, pergi biru. Pergi biru lah orang. Ya Allah weh, bawa ni. Atas TV station, atas TV station. Nampak, nampak. Ni luar, ni luar circle weh. Ya, bunuh orang tu. Mana? Bawah kita, baru ambil loadout. Mana loadout? Dah tahu lah bawa korang. Dia tak lagi menyala-nyala merah. Mana, tak nampak. Ada, ada armor. Tu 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 sniper. Ya Allah. Dua orang lagi dalam. Mana? Bawa bawa bawa. Pori pori pori. Let's go. I got the daddy. Ui, ui. Ah, tolong. Tak nak orang sana. Ya, aku pergi revive apa kau. Kau okey, okey, on the way. Pak, lah kiri aku, lah kiri aku. Mana tu? Pet, please. Dekat aku. Oh, ramai tu. Aku dah down seorang. Itulah kena ada origin pet MP5. Alah, Najmi tu. Kau tahu dia bawa ni kau ke. Aduh, orang. Aku kata bodoh orang buat tu kan. Kau tahu lah. Mana? Luar circle. Kau
kenapa kau nak kena pergi situ? Tak, kau yang part kau offer tu orang dekat yang mamat datang bumbu mega. Turun lagi lah mati, dia boleh gelap, kita orang tengah gelap lagi. Sedap dia tembak. Dia base tengah lah. Dia tak push base kanan, base kanan, base kanan. Sekejap, base kanan lagi. Base. Ah, kita tolong. Nice. Ui, nice. Dapat beruai memang tak aku nak. Ui, duit. Usah ludak kau. Bawa benda tu bawa kau. Ya Allah, asal aku tak boleh bunuh. Ya Allah, beruai. Aku dah boleh bunuh dulu dia tu. Aduh, tak tempat lah. Hey, Rose, come back area. Come back area. Wee! Papak hujung lah, bai. Ambil ni, bai. Kau pergi prison. Semua kat ada orang prison. Semua kat atas. Ada tadi Z line tu naik, bai. Oh, baik tu, Magnum. Oh, ada heli, ada heli. Ada heli, ada heli. Tak apa, kau ambil tu. Lepas tu kau pergi underground ni. Pergi underground. Weh, dia ada kau tu pakai. Dia gerak. Leh, dia tak nampak, dia tak nampak. Dia nak camp situ ke ada. Ada dua team kat sini. Tak apa, boleh bang, gambit. Lepas tu kau turun balik. Sebab ground atas, ada seorang ground atas ni. Tu, dia di... Tak ada, helikopter. Dia kat dalam heli, kat dalam heli. Tadi. Ambil tu, lepas tu kau turun balik. Oh! Sniper rumah tak yam. Primordius lah. Salah sampai dia bawa helikopter macam aku yang bawa tu. Amam kata kau bawa lah. Wazir. Asal? Skin nama. Aziz. Itu tak resist lah. Ya Allah. Kau yang resis muka pucat tadi. Muka pucat? Aduh. Kenapa ni Thailand ni? Thailand? Kau dia macam kau halau dia. Oh, asal fitness ni tiba trending ni. Tu Venus yang planet tu ke? Ke Venus? Potential sign of life high in the atmosphere of neighboring Venus. Dekat kelab dia ada dia ada detect ada living organism. Bacteria kan. Ya kut tapi maksudnya boleh hidup. Jom lah pindah Venus weh. Dengar cerita sana streamer kaya-kaya tu. Dari competition. Dia sebut buat lawa. Kau jadi doktor kat sana memang kena kira apa-apa tu. Dekat sana ada patrol sistem tu. Saya menang. Training is over. Time to see what you have learned. Kalau balik. Ah, dia main balik. Tu kan. Dengar. Double click. Hello. Hello. Battle Royale. Yes, sir. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Amas, squad leader. Land mana? Hey.
Right, Roma, you know the beep. Look, look. Boys. Tak, tak. Kali ni kita naik helikopter sama-sama, okey? Seorang satu. Dah gerak superstar, dah gerak superstar. Boleh. Eh, hey, apa? Kau tahu ada suara face. Ada apa? Suara face member nama dia face wet. Controller player tu. Empat tu. Amak, practice sini C4. Test balik C4 mah. Yap. Asal Amak tak reti yang baling batu tu terus eh? Menutup kan? Kau kena double tap reload. Kena. Ha? Kau bukan eh? Kau tekan apa? PM pun dah PM. Shush. Lain dia. Aku rasa sama. Double tap. Try E. Kali. Aku tumpuk. Oh, kau kena double tap. Saya try. Okay, dah. Duduk. Baling. Bunginya dulu. Tak baling tak? Mana? Dah meletup kan tadi? Kau dah meletup kan? Mana kau balik? Oh, kau tekan apa? Double click middle mouse. Gila. Eh, macam mana? Tak tahu berapa ni. Tuan-tuan. Dia meletup instantly? Haa, dia ada instantly atau tak instantly. Kan? Habis ni. Weh, Najmi beli lock. Ya Allah, tak ada pula. Aduh. Sini weh, sini. Silo. TD. Weh, ada munition. Aku ada ni. Aku ada trophy sebab aku menang hati kau. Dah, puas. Tak payah tanya. Kau menang lah. Tak ada trophy. Ya Allah, aku dah cakap lah. Aku menang hati kau. Weh, ada orang beli loadout. Nak letak. Armor box. Aku ada 5 armor. Kau tak ada armor. Kenapa tak minta? Orang beli lodak kat mana? Sini ya? Tak tahu. Aku dengar macam ada orang beli lodak. Tapi tak ada pun yang merah. Ada. Aku dengar agak. Ding. Awalah boys. Boys, awalah boys. Amar beli UAV. Aku ada kill streak terus. Tiap. Tak apa, kalau kau beli, kau akan drop. Jom, ambil. Weh, ada munition armor box weh nak buka. Buka armor ke munition? Aku tak ada armor banyak. Armor tu, aku rasa. Aku ada 2 armor. Armor aku dah 8 je. Ya, aku boleh bawa armor box. Tak apa. Haa, drop sikit. Ya, aku tahu nama dia. Cluster strike. Ya, tadi kan, betul-betul. Mama, sini lihat, Mama. Aku nak munition tu. Kau nak buat apa aku buat? Amber. Tu, aku tak ambil pun. Eh. Tak, kau ada 8. Oh. Tangan dia. Tangan aku. Bangang aku digi spray. Bodoh collect teruk dah tadi. You do aku collect dulu. Kita. Oh, dekat atas sini. Biar. Kau biar. Hmm. Rofi, balik dia. Eh, dah. Kau main. Weh. Alah, tak run. Lari, Mak. Eh, abang kena stun.
Oh my god. Seorang ni. Oh my god. Najmi, settle lah. Kenapa aku? Aduh. Dapat seko. Apa tu? Asal kita masih ingat kelas tu. Time aku mulai lah dia orang datang. Babi tu. Wait, menang tak? Asal kau dah menang? Wait, wait, aku masa-masa aku menang. Ya Allah. Aku tembak dulu kot. Apa masalah gulat ni? Dua kali dah tu. Don't leave me, Yama.